Kau semua kenapa kita kena jaga kesihatan? Eh, banyak manfaatnya. Ya. Yeah. Ha, betul. Sebab apa kau rasa kesihatan ni penting, kan? Untuk diri sendiri. Diri sendiri, eh? Hmm. Sebab aku rasa sebabnya kesihatan ni amanah kan? Ya, yeah, betul. Hmm. Kita boleh buat apa-apa, semua benda yang kita nak, kita boleh buat bila kita sihat. Sampai kita tua. Tua. Tapi kenapa ramai orang tak sedar benda ni, Aman? Eh, tak tahulah. Suka sebut. Suka lagi? Mereka rasa benda tu nilai alat biasa lah makan. Makan banyak ke, makan tak banyak ke. Tapi kau makan banyak ke? Itu, itu. <laughs> Aku lagi lah. satu, trend kot. Sekarang semua trend kalau makanan sedap-sedap. Semua nak try. Tapi tak kisah lah kalau kita makan ke, kan. Tapi at least kita bersenam lah juga. Betul. So kan kesihatan ni Allah dah bagi kan. Hmm. Betul. Lepas tu ni aku tak... Ni boleh tarik tak? Boleh boleh. <laughs> Aduh. Lepas tu ha. Huh. Kita kena buat apa lah? Betul. Kena buat apa? Nanti kan. Hai, kembali lagi dalam vlog podcast aku nama Kawis. Hai, nama aku Salman. So hari ni berapa bulan, Man? Hari ini online dah, Tak ingat dah. 11 Hari 11 Disember 11 Disember 2024 ha. Sekejap je eh, Man Masa berlalu Tahu-tahu dah nak ujung tahun dah Tahu-tahu dah nak 2025 Kau rasa 2024 ni Apa yang kau buat Man? 2024 ni Banyak sangat lah Yang aku rasa Pengalaman hidup Pengalaman baru kat aku Ya yeah. hmm. Alhamdulillah Antaranya yang Paling kau rasa best Paling aku rasa best Pergi umrah lah apa? Aku nak kan InsyaAllah <laughs> Ada rezeki tu nanti Ni kemuncuk ni mesti nampak ni. <laughs> so Banyak lah kemuncuk Tak dapat nak potong Tu masuk lah kemuncuk dalam <laughs> Tak Tu lah 2024 ni Aku rasa tahun yang Agak santai lah bagi aku kan hmm. Macam Dia tak ada apa-apa Sebarang benda yang besar pun. -hmm. Tapi mungkin itu pun adalah ujian juga kan Masa And yang up? lapang. Hmm. Ha, itu pun ujian juga. Itu pun adalah kita pandai ke tak gunakan masa yang lapang tu kepada benda kebaikan lah. Hmm. Kan? Kalau kita buat kejahatan, nah, maksudnya kita tak boleh nak hadap bah, ujian tu. So untuk topik hari ni, topik kita lebih kepada <Gothic> macam... Lebih kepada macam kesihatan lah. Kesihatan. Okey. Menarik. Menarik. Kesihatan yang hmm. Allah dah bagi dekat kita ni. Mm -hmm. So, kita baru lepas jogging 3 kilometer. Yeah, 3 kilometer. Saja nak letak. First time saja <laughs> nak letak. Non-stop. Non-stop. <laughs> so. Apa ya, Man? Macam mana nak mula? Kesihatan ni, kan? Eh? Dia... Kenapa? Huh. Kenapa? Ramai orang buncit. wih, mesti Uish. ke kontroversi oh, ni. Mesti agak kontroversi ni kan. Tapi tak apa. Benda yang baik, kita cakap. Kenapa orang ramai buncit eh? Hmm. Kalau kau rasa pendapat kau Biasa orang buncit kan, lepas lepas kahwin kan, bawa buncit. So, yeah, orang buncit tu jaga. Boleh percaya? Ya. Yeah. Kenapa pula? Sebab selepas kahwin ni, kita jadi macam commitment kita jadi lain. So komitmen bukan, bukan bertambah komitmen Bertambah banyak kerja ke? Bukan Kenapa maksudnya Kenapa bucit? Maksudnya kan Kalau kita bujang Dia lain Kalau bujang kita, kita nak jogging ke Kita nak buat hiking ke apa Okay Bila dah kahwin ni Kena fikir Komitmen uh, dekat pasangan Tiba-tiba kalau kita nak ajak jogging kan Tiba-tiba pasangan kita Penat lah Demam Disclaimer tu. eh Kita orang belum kahwin <laughs> ni. Kita orang belum kahwin lagi So akan jadi dia akan jadi Komitmen yang lain lah So orang kata me time tu jadi lain lah. Hmm. hmm. Tapi dia sama juga kalau daripada bujang pun kau tak jaga kau punya pemakanan semua. Betul lah. Sekarang ni yang pelik je yang bujang pun dah buncit. Masalahnya. Betul, betul. Boleh dikatakan lah rakyat Malaysia. Tapi oh. bagi aku yang uh, faktor yang paling utama aku rasa makanan lah kot. Hmm, kan, makanan. Makanan lifestyle. Lifestyle ah. Ha. Hmm. Lifestyle lah, lebih kepada lifestyle Life lah. Lifestyle. Sebab kesedaran untuk bersenam tu macam oi agak-agak ter, terlalu tenggelamlah hmm. dar daripada masyarakat kita kan. Betul? Kita apa kalau kat sini orang pelik nampak kita bersenam hmm. berjogging. Mungkin ha. kat bandar okey. <laughs> Mungkin kat bandar rasa macam common Tapi walaupun common Dia punya purata je sama je Contoh eh Kalau kat kampung ni ada seribu orang mm -hmm. Contoh yang kesedaran uh, untuk bersenam tu 10% Dia sama je macam kat bandar mm -hmm. Sebab kat bandar dia punya Kita nampak ramai sebab Orang yang, orang dekat, yang dekat dalam teman. tu ramai kat bandar kan Sebab mm -hmm. itulah uh, Kita nampak orang yang bersenam tu ramai Tapi sebenarnya itu adalah hakikatnya 10% je Daripada Hmm um, daripada keseluruhan masyarakat tu. Hmm. Betul. Tapi nak dikatakan memang masih tak ramai lagi lah. Untuk bersenam. Hmm. Mereka lebih memilih untuk berada di katil. Hmm. <laughs> Tapi kalau kita nak libatkan sekali dengan uh, disiplin menjaga menjaga solat dan mana? Hmm. Dia macam ada kena mengena tau sebab bersenam ni dia punya freshnya Biasanya waktu pagi kan hmm. Okay. And kalau kita dah target Kalau kita macam lalai bangun pukul 10 pagi Macam mana kita nak Nak manage masa kita untuk yeah. nak bersukan kan Ya yeah, tu Based on aku punya experience pun Bila kita Let's say lah weekend lah Sabtu kan Sabtu Lepas tu Lepas subuh tu kau macam Malas Malah nak buat apa Tidur lah hmm. Kau bangun pukul 11 pukul 12 tu kau rasa Wah oh, Sekejap ya, hari Sabtu hari ni hmm. Masa kau tak ada rasa macam waste time lah. Hmm. Panding hmm. kalau kau pagi tu kau bangun, kau pergi jogging, lepas tu kau pergi breakfast, lepas tu dalam pukul 9 macam tu kau dah siap-siap nak buat apa? Contoh kalau kau ada kerja lain boleh buat. Kerja nah, lain. ah kan, macam tu kan. Sonoh. Sebenarnya mindset mindset orang-orang muda lah sekarang ni kan, dia lebih kepada macam nak tidur. Sebenarnya dia tak sedar yang tidur tu lebih waste energy sebenarnya. Hmm nak rehat. Oh, nak rehat, tapi sebenarnya <laughs> tapi sebenarnya kalau kita bersukan kita punya energi lagi bertambah tau sebenarnya hmm. ini fakta hmm. lah, ini korang tak boleh nak sangka lah sebenarnya hmm. betul betul so man nak cakap apa lagi lah <laughs> <laughs> hmm. dalam tu dalam Islam pun suruh kita sihat, sebab apa? sebab untuk kesihatan untuk kita senang nak solat, senang nak bangun. Tahu tak lah, kalau kita gemuk kan, kita akan rasa satu, sebab aku pernah gemuk dulu, sekarang dulu lah tapi sekarang pun macam hampir-hampir gemuk juga. Sederhana lah, hadnya boleh. <laughs> bila, lah. bila bila gemuk ni dia rasa macam berat tau. Terutama kalau kau nak solat, nak solat, kalau kau nak solat lebih solat sunat pun rasa macam oh, tak apa, penat. penat. Ha, alasan penat tu dijadikan alasan. Bila gemuk kan, lagi satu kalau macam mana kan, kalau aku boleh compare kan, kan, bila aku, time aku gemuk dengan time aku tak gemuk sangat lah sekarang kan. Kita boleh macam, kita boleh lengkapkan kita punya apa tu, pergerakan solat tu dengan sempurna. Bayangkan kan, kalau gemuk kan, terlampau gemuk. Ya tu. Nak sujud, nak bangun sujud pun susah tau. Duduk antara dua sujud tu yang ramai aku nampak. Biasa orang duduk antara dua sujud kan kita kena lipat kaki sikit kan hmm. dengan tayar akhir. Maknanya kan kalau orang-orang yang badan besar ni dia orang terpaksa macam just duduk macam duduk. Jadi aku nak kesian ha. tapi kita tak sepatutnya kesian sebab sepatutnya dia kena sedar. Dia sendiri yang kena sedar. Hmm. Dia macam, weh. Ya tu betul. Hmm. Kalau kita gemuk ni, kalau kita banyak sangat lemak ibadah kita pun jadi tak perform hmm. kan. Hmm. Tak sempurna dia susah kita macam tahiyat akhir kan kan kaki kita sebenarnya kena ikut uh, kena lipat kan kena lipat macam tu hmm. tapi kalau dah tu kalau kita gemuk susah tau macam yeah. nak nak ni macam uh, macam tu lah bukan bukan setakat gemuk yang maksimum pun kalau gemuk sikit je pun dah susah hmm. lagi so, kalau yang gemuk yang terlalu gemuk lepas kan. tu kebas sebab tu lah salah satu sebab kan bila aku gemuk dulu aku nampak tau macam Kenapa? Jari, padahal jari aku tak gemuk tau. Lah. Tapi aku, badan aku gemuk. So, bila aku nak nak solat, nak apa kan. Rasa berat. Rasa nak, nak lipat kaki pun sakit. Sebab tu salah satu sebab aku rasa aku kena kurus lah. Bila aku dah kurus ni, jadi uh, sempurna. Lagi-lagi hmm. bila aku dengar yang macam ada uh, ustaz tu cakap, ikutlah kamu solat seperti Nabi kamu solat. Nabi kita solat kan kena ikut kaki kena macam mana. Hmm. Kita tak boleh macam ikut macam orang lain, orang-orang biasa ikut. Hmm. Murah. Tapi weh. Soalan aku ni agak macam lagi kontroversi. <laughs> Apa tu? Tapi kenapa orang Eh tak apalah. Saya simpan tu. Bayar bayar nanti kena ban. Tapi tu lah aku macam ni ah. Aku punya gambaran kan sebab orang yang berada di hadapan hmm. yang kefahaman orang yang berada di hadapan hmm. Dia tak menyampaikan image yang kita nak. Oh, faham. Kau faham kan? Faham, faham. Kalau korang faham, faham-faham <laughs> je lah. <laughs> aku rasa macam, weish. kan kalau dia, dia dah bagi, nasihat dia padu lah. Mm. Tapi aku tengok image dia, aduh wey. Sayang je. Kalaulah ah, image macam, dia. Macam. Aku bukanlah nak bash orang-orang yang macam tu. Tapi sebenarnya, kalaulah orang yang berada di frontliner ni, mm. dia, ber, dia berada uh, di tahap image yang bagus, mm kau imagine kan uh, contoh kalau orang nak pimpin kau orang yang besar dengan orang yang badan dia okey mana hmm. yang kau nak follow kan mesti ya. bukan kita bukan nak judge tapi kita kena ambil benda tu sebagai satu advantage lah hmm tu sayang sangat tu lagi-lagi penyampai ilmu kan penyampai hmm. penyampai tak kisah buat orang yang buat kebaikan just dia kena selarilah macam uh. macam contoh kan seorang so, tu dia sampaikan tentang uh, kebaikan apa semua kan ceramah bagi bagi tahu kat orang tapi bila orang tengok sendiri orang nak contoh orang nampak diri dia tak macam eh, macam sama je macam hmm. tak ikut je apa yang dia cakap lah. so orang jadi tanda tanya macam tu bukan sahaja uh, frontline frontline yang macam tu bahkan orang-orang yang berada di kalangan kesihatan pun Ah, itu pun salah satu Faham kan ah, Itu salah tu disclaimer kau, juga Yang selalu kita nampak <laughs> kau, kau nak encourage orang untuk sihat Tapi Aduh wey. Bukan nak bash lah Bukan nak judge <laughs> Tapi yeah, Sayang yeah, lah yeah, yeah, yeah. So Walaupun ya Itu biasalah Aku rasa korang yang kat luar sana pun pernah alami lah benda ni Bila hmm. kau pergi ke satu tempat Yang kita kalau kita sakit ya apa kan ha, hmm. Faham lah kita akan nampak, okey, basically kalau aku rasa kalau doktor tu taklah tapi macam pekerja-pekerja yang dalam hmm. kesihatan bidang kesihatan hmm -mm. tapi bila kita tengok dia dia ni pun ada possibility ni <laughs> <laughs> ya rasa, rasa macam sayang macam sayang, lah. sayang lah. kesian lah. Ke bawa image yang tu ha, yang datang-datang pula mak cik hmm. lepas tu ah ini tak jadi kes lain <laughs> <laughs> Lepas tu kerja lambat, kerja nak marah je. Nak <laughs> marah <laughs> Uh, that's, that's Malaysian. Okay. Hmm. Tak apa, kita sekarang berada di zaman malam ni. InsyaAllah semua akan di inovasi balik, di revise balik. Siap-siap lah korang. <laughs> apa lagi? ah, <laughs> oh, kau aku, tengok Ahmad? Apa? Aku ada satu hari tu yang aku tengok satu video ni. Video... Saya tidak Umar Ini macam lakonan lah Lakonan Tapi memang ada satu cerita Cerita Muhammad kan Nabi Muhammad tu uh, Sayyidina Umar Aku rasa kau pernah tengok Tak hmm. Sayyidina Umar tegur orang tu Kenapa perut kamu besar Ada ha, Ada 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 Itu kan ha. Ha. Yang tu oh, Sayyidina Umar cakap Sesungguhnya Apa Bala bagi kamu yang ada yeah, perut though. besar ni Betul hmm. Ini kau orang kena admit ha. Ini memang <coughs> Ini benda fakta tau ha. Ini hmm. bukan benda-benda yang main-main ha. hmm. Sebab Zaman dulu pun Macam uh, mana Awareness untuk buncit ni dah ada lah ha. Bukan hmm. sekarang ni hmm. Eh. Apa? Macam mana cerita dia? Ada Sayyidina Umar Tegur, seorang sahabat ni. Kenapa perut kamu buncit? Sedangkan uh, buncit ni salah satu... Di situ tempat salah apa berkumpulnya perkara-perkara penyakit. -perkara penyakit ha, semua lah. So, jadi Sayyidina Umar pun tegur tau. Patutnya kita kena sedar. Cerita lah. ni macam ni, Oman. Sayyidina Umar datang ke satu kota ni. Lepas tu dia ternampak seorang pemuda ni lah. Kalau salah hmm, korang betulkan lah. Ha. Hmm. Apa ni, and Saidina Uma dia bukan tegur direct dengan pemuda tu dia suruh orang orang ramai apa ni berkerumun dulu and then ah. dia orang nyata apa Saidina Uma nyatakan satu benda yang kisah benar macam tu sekali tau so kita semua ni kena kena sedar yang buncitnya adalah satu benda yang tak baik sebenarnya hmm. dia bukan satu benda yang normal ada orang cakap buncit ni comel lah apa. Eh tak dulu, tak do, <laughs> Tolong jangan tak? Tolong jangan normalizekan benda-benda macam yeah, tu. Ya, serious. Lagi kita kat Malaysia ni kan, memang tak dinafikan banyak benda-benda viral je, kita nak try. Itu salah satu sebab juga influencer-influencer tu. Macam apa-apa lah, jenis makanan semua yang manis-manis tu. -manis. So, tapi setakat nak try tu boleh lah, tapi jangan lebih-lebih lah kan. Hmm. Buat makanan ni panjang kot cerita topik lain Tapi tu lah Kau, <laughs> <laughs> kau, kau perasan lah mana dekat komen yang uh, Video kita bukit, eh, naik bukit penarikan tu Aha. Ada orang komen? Ada Perasan kan? Yang perasan ya. yang mana eh? Yang Dia cakap apa? Dia cakap uh, buat skrip dulu sebelum ah, tu <laughs> Betul juga tu Betul, <laughs> betul juga <laughs> yang, yang awak komen tu betul juga sebenarnya Ya, yeah, Terima kasih kepada uh, <laughs> yang komen tu lah InsyaAllah <laughs> kita akan improve lah uh -uh. Uh, By time Apa lagi? So itu je lah untuk kita orang kan Dah berapa minit lah kita buat? Tahu Tadi aku bawah set 8, 8, So itu saja untuk kita orang hmm. Semoga bermanfaat lah untuk korang yeah, Kalau betul? korang tak sedar banyak pun At least ambil kesedaran sedikit pun jadi lah hmm, Kita orang nak ajak korang sama-sama lah kesedaran. Improve diri kita sama-sama At least kalau kita macam Uh, jogging tu kan jogging kalau kita jogging selalu 2 km ha at least keesokannya lepas kau orang tengok video ni kau orang boleh jogging 2.5 km je ke ha hmm. ada okay, ada improvement ya yeah. <laughs> betul tu sebab orang anggap jogging ni benda yang tak normal kan yeah. patutnya kita normalize jogging normalize uh, bersukan kan bersukan So, itu je dari kami. Okay, so, terima kasih okay, sebab okay, dah tengok lagi. sampai habis. Ku harap uh, ianya bermanfaat untuk korang. And apa yang baik semua datang daripada Allah, apa hmm. yang buruk semua datang daripada kami. So, kita orang sudahi dengan wabillah. <laughs> tak ada. <laughs> okay, itu saja. Baik. Assalamualaikum. Assalamualaikum. jumpa lagi. <laughs> test, test, test. Korang kena dengar video ni.